Ya mau dong lo cium mah. Iya. Ayo. Tunggu dulu. Cuma ini doang kan? Iya. Mas Andi mana? Oh ini ada kan? Oke. Kita 3 kali ya. 2 kali menang, berarti selesai. Oke. 1 2 3. Sekali lagi. Oke. Iya iya iya. 2, 3 seri. Menangan seri. Satu lagi penalti. Winner. 1, 2, 3 salah. Sama sama. 1, 2, 3 cium Mas Andi. Ayo cium Mas Andi. Cium cium cium. Gak jadi minta bu. Gak jadi. Nyai Mas Andi. Silahkan. Makasih om. Makasih kerja. Tendangan ke arah gawang, namun tidak lima putaran. Sementara hari ini untuk Ya boleh aja mah. Hitung 15 ya. Cepetin lagi Dun, nunduk lagi bang, nunduk. Nunduk, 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 kurang nunduk. Berapa itu dulu bang? 14, 14. Bola bang, tenang. Satu, dua, tenang. Dan teman-teman dulu. Dan ya udah peraturan. 20 ini mah. 20. 50 malah minta lagi. Gimana? 3. 4. Walangin keperluan jatuhnya. Gaman, Dri. 15. Kenapa?
15
Gila. Udah terakhir ya ini ya? Terakhir lagi ya. Berapa nih? 15. 17. 18. 19. 20. 21. 22. 23. 24. 25. 26. 27. 28. 29. 30. 31. 32. 33. 34. 35. 36. 37. 38. 39. 40. 41. 42. 43. 44. 45. 46. 47. 48. 49. 50. 51. 52. 53. 54. 55. 56. 57. 58. 59. 60. 61. 62. 63. 64. 65. 66. 67. 68. 69. 70. 71. 72. 73. 74. 75. 76. 77. 78. 79. 80. 81. 82. 83. 84. 85. 86. 87. 88. 89. 90. 91. 92. 93. 94. 95. 96. 97. 98. 99. 100. 101. 102. 103. 104. 105. 106. 107. 108. 109. 110. 111. 112. 113. 114. 115. 116. 117. 118. 119. 120. 121. 122. 123. 124. 125. 126. 127. 128. 129. 130. 131. 132. 133. 134. 135. 136. 137. 138. 139. 140. 141